Kementerian Pendidikan sedang menyediakan kertas kerja untuk dibentangkan dalam mesyuarat Jemaah Menteri berkaitan keperluan meningkatkan kemudahan jaringan internet di sekolah selari dengan pelaksanaan pendigitalan pendidikan. Menterinya Dato' Dr. Razie Jidin berkata proses penyediaan kertas kerja yang kini di peringkat akhir turut melibatkan pandangan semua pihak. Sekarang ini di sekolah internet hanya ada di tiga tempat yang kita sediakan, iaitu di bilik guru, di pusat sumber dan di pejabat sekolah. Tiga tempat. Namun begitu, apabila kita bercakap tentang pendigitalan pendidikan, perkara paling penting adalah untuk memastikan akses internet di sekolah ini lebih meluas, yang khususnya dalam kawasan bilik darjah. Dalam kawasan bilik darjah lebih meluas, dalam kawasan asrama, dalam kawasan-kawasan keseluruh kawasan di sekolah tersebut. Ini bagi memastikan apabila kita laksanakan pendigitalan nanti, kita tidak akan mempunyai kekangan dalam sudut akses kepada internet. Beliau berkata demikian selepas majlis perasmian Felda Digital Maker Hub Coding and Robotic FDMH di Lahad Datu. Datuk Dr. Razie berkata proses menaik taraf internet membabitkan lebih 10,000 sekolah di negara ini akan memerlukan perbelanjaan yang cukup besar. Beliau berharap permohonan kementeriannya itu dapat diluluskan kelak bagi mencapai pendigitalan pendidikan secara menyeluruh. Mengenai perasmian FDMH, Datuk Dr. Razie memuji usaha dan komitmen Felda dalam mewujudkan pendigitalan pendidikan di semua kawasan Felda di seluruh negara.